Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Bagi mereka yang menyaksikan live saya, sekarang saya berada di Ashabul Kahfi ya. Okey, clear tak suara saya? Clear tak suara saya? Minta sesiapa yang menyaksikan live ini, sekarang saya berada di Ashabul Kahfi ya. Kisah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim. Okey, minta siapa yang mendengar live ini, saya sekarang berada di Ashabul Kahfi sebagaimana yang diceritakan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. 7 orang pemuda yang mereka ini dilelapkan ataupun mereka ini ditidurkan oleh Allah SWT di dalam sebuah gua sehingga 309 tahun. Jadi sekarang saya membawa anda untuk menyaksikan Gua Ashabul Kahfi yang tercatat di dalam Al-Quran dan Al-Sunnah . Okey, clear tak suara saya? Minta siapa-siapa yang menyaksikan share kepada kawan-kawan anda agar sama-sama kita dapat menyaksikan Gua Ashabul Kahfi yang tercatat di dalam sejarah . Okey, clear ya? Okey, minta share boleh tak? Minta share. Okey, saya sekarang berada di Jordan. Tadi baru sahaja kita menziarahi pokok yang dikatakan pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berteduh di kawasan tersebut ketika mana Rasulullah ingin pergi ke negara Syam ke negeri Syam . Okey, sekarang saya akan berikan peluang kepada anda untuk melihat sendiri Gua Ashabul Kahfi yang tercatat di dalam sejarah, yang tercatat dalam Al-Quranul Karim. Okey, siapa yang berminat ingin melihat Gua Ashabul Kahfi yang mana kami sekarang berada di Jordan . Minta sesiapa yang melihat Gua Ashabul Kahfi ni, minta share kepada kawan-kawan anda agar kita dapat orang kata berpengalaman . Dan saya sedang live di Gua Ashabul Kahfi . Okey, Allah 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 Akbar. Siapa dengar ni, clear tak suara saya? Minta sesiapa yang mendengar clear tak suara saya? Minta share kepada kawan-kawan anda dan kita nak tengok sampai ratusan share. Mudah-mudahan sama-sama kita dapat menyaksikan menyaksikan kisah yang disebut oleh Allah SWT dalam surah Al-Kahfi . Di mana 7 orang pemuda yang hidup suatu ketika dahulu, yang mana ia berhadapan dengan orang kata sebuah kerajaan Rom Decernius yang mempunyai orang kata pemerintahan kuku besi, dan juga beliau tidak beriman kepada Allah. Namun Allah SWT turunkan 7 orang, 7 orang pemuda yang mana mereka ini mempertikaikan tentang pemerintahan Raja Rom tersebut. Dan pada waktu itu mereka ini, ketujuh-tujuh ahli Ashabul Kahfi ini, mereka beriman kepada Allah SWT. Lalu raja tersebut meminta agar mereka ini kembali kepada agama asal. Namun mereka memilih untuk tidak mengikuti raja yang zalim tersebut. Okey, boleh saksikan . Okey, sekarang saya berada di Masjid Kahfi Ahlul Kahfi. Okey, clear tak suara saya? Clear tak suara saya? Minta share . Minta share kepada kawan-kawan anda. Okey, minta share kepada kawan-kawan anda . Okey, saya ingin bawa anda untuk menyaksikan sendiri kawasan Ashabul Kahfi yang pernah suatu ketika dahulu yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hari. Okey. Kita dalam perjalanan sekarang ini menceritakan tentang suasana kehidupan 7 pemuda ini yang mana sanggup berhadapan dengan kerajaan Rom yang sangat-sangat zalim pada ketika itu . Mereka berdebat tentang Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kerajaan tersebut mereka tidak beriman . Okey, boleh tengok . Sekarang kita berada di Masjid Ashabul Kahfi. Okey, ramai . Kalau kita tengok di sini, negara luar daripada China juga melawat ke sini untuk melihat bukti sejarah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim . Okey. Jadi perkara tersebut merupakan perkara yang pasti . Dalam sejarah menyatakan bahawa nama ketujuh-tujuh Ashabul Kahfi yang
dilelakkan oleh Allah SWT dalam gua tersebut, iaitu Tamliha nama seorang, salah satu daripadanya. Yang kedua Maksalmina, Maksalmina. Yang ketiga iaitu Martunas. Sementara yang keempat Ninunus. Sementara yang kelima Saryunus. Sementara yang keenam dikatakan bahawa Zunuanus. Sementara yang ketujuh Felistatu Yunus. Inilah nama-nama mereka yang tercatat di dalam kitab-kitab. Di antara mereka inilah yang diberikan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk tidur selama 309 tahun. Jadi selama 309 tahun mereka hidup dalam sebuah gua. Mereka hidup dalam sebuah gua yang mana pada waktu itu apabila dibangunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka telah hidup pada zaman yang lain. Apapun insyaAllah sebentar lagi kami akan membawa anda untuk menunjukkan kawasan yang suatu ketika dahulu menjadi tempat orang kata ditidurkan mereka ini di dalam gua tersebut. Di samping salah seekor anjing juga mengikuti mereka. Okey, apapun, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Clear tak suara saya? Clear tak suara saya? Clear tak suara saya? Okey, clear tak suara saya? InsyaAllah, minta siapa-siapa yang melihat ini boleh share kepada kawan-kawan anda. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat melihat apa yang telah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran Karim. Minta share sebanyak mungkin, minta share sebanyak mungkin supaya kita sama-sama dapat kata mengetahui sejarah yang telah disampaikan oleh Allah Taala dalam Al-Quran. Okey, kalau kita tengok di manakah terletaknya Gua Ashabul Kahfi ini, banyak di kalangan ulama memperbincangkan tentang hal gua dan tempat persembunyian Ashabul Kahfi di suatu ketika dahulu ya. Banyak tempat mendakwa di mana berlakunya kisah ini. Ada di antara mereka menyatakan bahawa Gua Ashabul Kahfi ini terdapat di Jabal Qasyun di Suria ya. Ada juga yang menyatakan bahawa Gua Ashabul Kahfi ini terdapat di Efesus, Tarsus, Turki. Ada juga yang menyatakan bahawa Gua Ashabul Kahfi ini terdapat di Abu Alanda, kira-kira 7 km daripada Bandar Aman iaitu di Jordan. Ia merupakan salah satu tempat yang menepati ciri-ciri yang telah disebut di dalam Al-Quran Karim. Jadi pendapat ulama di kalangannya menyatakan bahawa di kawasan Jordan lah merupakan tempat yang melakarkan sejarah Gua Ashabul Kahfi yang paling betul ya. Ada di antara mereka menyatakan sedemikian. Apapun insyaAllah minta share dan minta supaya sama-sama kita dapat supaya sama-sama kita dapat menyaksikan Gua Ashabul Kahfi yang diceritakan di dalamnya. 7 pemuda yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala melarikan diri daripada seorang raja Rom yang sangat-sangat zalim ya. Cerita ini dikisahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mana golongan Yahudi datang berjumpa dengan Nabi bertanyakan tentang Ashabul Kahfi ya. Jadi pada waktu itu Rasulullah menyatakan boleh tunggu tak esok. Rasulullah kata boleh tunggu tak esok. Jadi selepas itu Rasulullah SAW tidak mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka menyatakan bahawa Rasulullah SAW adalah penipu. Rasulullah SAW ini orang yang tidak boleh dipercayai. Tuhan Allah tidak memberitahu kepada Nabi Muhammad. Jadi dikatakan dalam sejarah lebih 15 hari ya baginda barulah dapat wahyu dan Allah SWT menceritakan kisah Ashabul Kahfi, iaitu mengenai 7 pemuda yang ditanyakan oleh orang Yahudi tersebut. Lalu Allah SWT terangkan di dalam surah Al-Kahfi daripada ayat yang ke-9 hinggalah ayat yang ke-26 ya. Okey, apapun share terlebih dahulu kepada kepada semua kawan-kawan anda. Mudah-mudahan kita sama-sama orang kata mendapat mendapat manfaat daripada kisah sejarah Ashabul Kahfi. Okey, share dulu, nanti kami akan tunjukkan kepada anda
gua Ashabul Kahfi, ya, yang mana diceritakan dalam surah Al-Kahfi ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala kita memasukkan kumpulan pemuda dalam gua itu, lalu mereka berdoa kepada Allah, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Dengan makna, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami rahmat dari sisimu dan sempurnakanlah kami petunjuk jalan yang lurus, ya, huruf agar orang kata di dalam pelaksanaan urusan kami. Jadi di sini menyatakan bahawa sesungguhnya mereka lari daripada kerajaan yang zalim pada waktu itu, kerana kerajaan pada waktu itu ingin menyuruh supaya pemuda-pemuda ini kembali kepada agama datuk nenek moyang mereka, ya. Jadi inilah yang berlaku kepada pemuda Ashabul Kahfi. Dan Ashabul Kahfi ini kalau kita tengok diceritakan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran Karim. Jadi apapun minta share. Okey, sekarang kita dah masuk waktu solat, ya. Kita dah masuk waktu solat, jadi kita minta kepada tuan-tuan untuk share, like dan share, like dan share. Dan insya-Allah sekejap lagi, ya, kita akan bawa anda untuk menyaksikan kubur Ashabul Kahfi, ya. Kawasan-kawasan yang mana mereka ini dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setelah mana mereka bangun tu 309 tahun dan kerajaan telah berubah. Dan insya-Allah sekejap lagi saya akan membawa anda untuk menyaksikan live di Jordan di kawasan Ashabul Kahfi. Apapun, assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekejap lagi selepas solat saya akan menyambung balik berkaitan dengan live ini. Okey, selamat menonton. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah kami sekarang berada di Jordan, ya. Saya ingin membawa anda untuk menyaksikan Ashabul Kahfi, ya. Kita akan bawa anda untuk pergi ke gua Ashabul Kahfi, ya. Okey, sesiapa yang menyaksikan live ini minta supaya dapat share kepada kawan-kawan anda agar kita dapat, ya, sama-sama untuk melihat gua Ashabul Kahfi sebagaimana yang ditulis, diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim. Okey, clear tak suara saya? Clear tak suara saya? Kami sekarang sedang live daripada Jordan, ya. Dan di hadapan saya ini merupakan kawasan yang dipercayai gua Ashabul Kahfi yang bakal kita sama-sama menyaksikan secara live di negara Jordan ini, ya. Jadi kita minta share kepada kawan-kawan anda agar kita dapat bersama-sama untuk menyaksikan gua Ashabul Kahfi yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim mengenai tujuh pemuda yang mereka ini beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka pada waktu itu berada di bawah sebuah kerajaan di Kianus, ya. Sebuah kerajaan di Kianus yang mana kerajaan di Kianus ini merupakan kerajaan yang sangat zalim, malah mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sekarang siapa yang menyaksikan live ini minta share kepada kawan-kawan anda. Clear tak suara saya? Clear tak suara saya? Okey, minta share terlebih dahulu sebelum saya membawa anda untuk menyaksikan gua Ashabul Kahfi, ya. Okey, minta agar sampai 100 orang, ya. 100 orang yang share, kita akan bawa anda untuk menyaksikan secara live di gua Ashabul Kahfi yang dipercayai 7 orang pemuda. Mereka ini ditidurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selama 309 tahun sebagaimana yang telah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim, ya. Okey, kalau kita tengok dalam sejarah-sejarah menyatakan bahawa Ashabul Kahfi ini terdapat di negara Jordan, ya. Walaupun ada di antara mereka juga menyatakan terdapat di beberapa negara seperti di Turki dan juga di negara Syria. Apapun, banyak di kalangan ahli-ahli ekologi sejarah menyatakan bahawa sesungguhnya gua Ashabul Kahfi terdapat di tempat yang sedang kita melawat ini, iaitu negara Jordan, kerana ciri-ciri yang telah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim sama sahaja dengan apa yang telah
orang kata kita lihat di hadapan mata kita ni. Okey, sesiapa yang menyaksikan, sesiapa yang menyaksikan berkaitan dengan video kita live kita di Jordan ini di kawasan Ashabul Kahfi, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan di dalam surah Al-Kahfi ayat 9 hingga 26. Minta share kepada semua. Minta share. Boleh tak share? Clear tak orang-orang yang berada di Malaysia, clear tak video saya ni? Clear tak suara saya ni? Sebab sekiranya anda share dan ramai menyaksikan, saya akan turun ke bawah dan akan masuk ke dalam gua Ashabul Kahfi ni agar tuan-puan yang berada di Malaysia dapat juga menyaksikan live ini secara live daripada Jordan ya. Okey, kita tengok apa peserta kita yang bersama dengan kembara Sufi Travantus Senang Berhad telah kita pulang daripada Palestin dan sekarang kita berada di Jordan dan kita akan melawat tempat-tempat bersejarah di sekitar Jordan ya. Apapun minta share kepada kawan-kawan anda dan insya-Allah kita akan dapat memberikan satu gambaran yang jelas berkaitan dengan gua Ashabul Kahfi ya. Okey, apapun kita akan membawa anda untuk menyaksikan apa yang telah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim, inna ashabul kahfi warraqim. Sebenarnya Ashabul Kahfi itu orang kata penghuni gua dan ar-raqim, termasuk di antara tanda-tanda kekuasaan Allah yang sangat menakjubkan. Okey, apapun kita minta sesiapa yang bersama-sama menyaksikan live ini sila share kepada kawan-kawan anda. Mudah-mudahan kita bersama-sama dapat orang kata menyaksikan apa yang telah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim ya. Okey, apa khabar semua? Siapa-siapa yang berada di Malaysia boleh tak maklumkan, clear tak suara saya? Okey. Sesiapa yang berpeluang melihat ini, boleh tak sharekan kepada kawan-kawan anda? Okey, sekarang saya nak turun dah di bawah eh. Kawasan dipercayai tempat kawasan yang pernah diduduki oleh pernah 7 pemuda yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala tidurkan mereka selama orang kata 309 tahun ya. Okey, mungkin anda boleh saksikan suasana di sekitar kawasan Ashabul Kahfi ini. Okey, mungkin saya akan bawa anda kawasan-kawasan sekitar terlebih dahulu sebelum saya masuk ke dalam gua yang dipercayai tempat mereka ditidurkan oleh Allah sebagaimana yang diceritakan dalam surah Al-Kahfi daripada ayat 9 hingga ayat 26 ya. Okey, kita akan bersama-sama. Okey, mungkin kita tengok peserta kita yang sedang bergambar. Okey ustaz, sekarang kita berada di mana ni? Hadapan Ashabul Kahfi punya kesan ya. Okey. Sekarang kami bergambar di batu yang menandakan tanda pintu masuk kepada Ashabul Kahfi. Kami akan diberi penerangan di dalam sana. Terbaik. Kita tengok eh. Sekarang kita berada di kawasan Cave of the Seven Sleeper yang dikatakan inilah gua yang dihuni oleh 7 orang pemuda yang ditidurkan oleh Allah Subhanahu Taala selama 309 tahun ya. Okey, apa pun, jom kita bersama-sama kita menyaksikan suasana di sekitar. Okey, minta share, boleh share tak? Apa empat kodut Domi? Abu Bakar. Okey, boleh share tak? Siapa-siapa yang berada di dalam live ini minta share kepada kawan-kawan anda supaya kita sama-sama dapat menyaksikan apa yang telah disebut oleh Allah SWT dalam Al-Quran dan kita dapat melihat sendiri walaupun anda mungkin berada di Malaysia pada ketika ini ya. Walaupun anda tidak bersama-sama dengan pakej kami pada kali ini ya. Kita doakan mudah-mudahan anda juga dapat sampai untuk melihat apa yang telah diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim berkaitan dengan Ashabul Kahfi. Dikisahkan bahawa suatu ketika kaum Yahudi telah datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyatakan, "Wahai Muhammad, tahu tak kamu berkaitan dengan cerita Ashabul Kahfi ni, 7 pemuda yang dimatikan oleh Allah SWT sementara di dalam sebuah gua?" Jadi pada waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dapat menjawab soalan Yahudi tersebut. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada mereka untuk
Tunggu sehari lagi, esoknya Nabi akan beri jawapannya. Namun begitu, setelah menunggu tidak mendapat jawapan sehinggalah 15 hari barulah wahyu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang 7 pemuda yang beriman kepada Allah yang ditidurkan di dalam gua. Okey, siapa yang ingin menyaksikan live ini? Siapa yang ingin melihat saya turun ke dalam gua Ashabul Kahfi? Boleh tak sharekan kepada kawan-kawan anda? Saya sekarang ni nak turun dah dekat bawah ni. Boleh tak share kepada kawan-kawan anda agar semua sahabat-sahabat kita dapat menyaksikan sejarah yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam Al-Quran Karim. Okey, untuk makluman ya, yang dikatakan pemuda-pemuda yang 7 orang tersebut bernama ya Tamlika ya, Maksalmina, yang kedua, yang ketiganya bernama Martunus, sementara yang keempatnya Nainuus, sementara yang kelima Sar Yunus, sementara yang keenam dikatakan bahawa Zunuwanus, sementara yang ketujuh dikatakan Falyatanun Yunus. Inilah nama-nama mereka yang dikatakan pemuda yang berhadapan dengan seorang raja Dikianus ya, yang mempunyai kekuatan pada waktu itu, mempunyai kuasa yang memerintah kerajaan mereka yang dikatakan kerajaan Rom ya. Yang mana Ashabul Kahfi ini berlaku ketika mana setelah mana wafatnya Nabi Sulaiman alaihissalam, pada waktu itu tiada nabi dah. Jadi mereka hidup dalam keadaan satu masa zaman kegelapan, tiada orang kata anjuran dakwah. Jadi mereka ini diberikan hidayah oleh Allah Taala untuk menjadi orang yang beriman kepada Allah Taala dan menegur perbuatan Raja Rom pada waktu itu. Okay, banyak lalu sejarah juga menceritakan bahawa sebenarnya 7 pemuda ini merupakan orang yang dekat dengan istana, anak-anak pembesar mereka ya. Kalau tidak, bagaimana mereka boleh berdebat dengan pihak kerajaan pada waktu itu? Sudah pasti mereka ini salah seorang ataupun mereka ini mempunyai keluarga yang bekerja di istana, namun mereka ini tidak beriman kepada agama datuk nenek moyang mereka ya. Apapun, kita minta share. Kita tengok daripada China ramai datang melawat Ashabul Kahfi ya. Ashabul Kahfi ya, daripada China pun ramai yang melihat kawasan Ashabul Kahfi ini. Apapun, insya-Allah kita bawa anda untuk menyaksikan di dalam. Saya minta share, saya bawa anda untuk anda menyaksikan sendiri kawasan Ashabul Kahfi. Kita share ramai-ramai supaya masing-masing dapat melihat dan dapat orang kata merasai pengalaman. Saya bawa anda secara live untuk masuk ke dalam gua Ashabul Kahfi ini. Okey, clear tak gambar saya? Video-video saya clear tak ni? Minta share, saya nak sampai 100 orang baru kita akan masuk ni. Minta share, sekarang baru 60 lebih. Siapa-siapa yang baru menyaksikan, minta share. Kita sekarang berada di Ashabul Kahfi ya. Walaupun banyak di antara negara-negara yang mengakui bahawa negara mereka juga terdapat pempanggil gua Ashabul Kahfi ini, di antaranya di Turki ya. Ada juga pendapat menyatakan di Suria. Apapun, kita melihat untuk kajian dan ekologi menyatakan bahawa Jordan adalah tempat muktamad yang terbaik untuk kita katakan bahawa Ashabul Kahfi pernah menetap di sini, memandangkan apa yang telah diceritakan oleh Allah SWT dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis berkaitan dengan Ashabul Kahfi. Cahaya matahari yang memancar daripada luar menyebabkan mereka terbangun itu menunjukkan bahawa semuanya inilah kawasan yang terdapat di negara Jordan. Okey, apapun, saya ingin bawa anda untuk masuk ke dalam bagi menyaksikan kawasan Ashabul Kahfi. Apapun, saya akan diam sekejap untuk mendengar taklimat daripada wakil kita di sini. Amin. In this cave there is 7 makam, 7 kuburan. In Surah Al-Kahfi, some people said Ashabul Kahfi there were 3 orang, 1 anjing. Other people said there were 5 orang, 1 anjing. Allah Azza wa Jalla say rajman bil ghaib. It means these 2 stories not correct. Then other people said Ashabul Kahfi there were 7 orang,
satu anjing. Rabbi ya'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. It means just Allah Azza wa Jal, and a few people know how many they were ashabu al-kahf. Hadrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhumah, cousin of Prophet Muhammad alayhi salam, he said ashabu al-kahf. And here we found 70 graves. Okay, dengar tak? Dengar tak? Tak share, tak share. Tak share. 1, 2, 3, 4. Ini 4, sini 3. Jumlah 7. 7 kuburan kosong. Terang-terang semua kumpul sini. Dalam sini. After we finish, bayar lampu, you can see the pond. Jordanian government, 1950 tahun. Kalau anjing tidur di luar. Nama anjing Khidir. Ya, in that time, Qibla is was oriented to Egypt, to Al-Aqsa. This way, here the right and here the left. Inside to the right, there is a Luban. Matahari, Matahaya. Okay, clear that. That's Ubadia, Bada Waktu Suhur. Waktu Suhur, Masuk Bintu. Clear that, Ustaz. Ini, some remain, we found it around the cave. It's not belong to him, but it's to the people who live here. Okay, minta share. The luar. Minta share, saya akan bawa anda untuk masuk ke dalam ni. Minta share kepada kawan-kawan anda eh. Minta share untuk kita bawa anda ke dalam Ashabul Kahfi, yang dalam gua Ashabul Kahfi yang dipercayai 7 orang pemuda mereka ini ditidurkan oleh Allah selama 309 tahun di dalam ini. Okey, nampak tak? Clear tak? About the cave, makam Nabiullah Shu'aib, Nabiullah Yosha, Nabi Musa, all sejarah Jordan dan Palestine. Gambar, video and the stories cycle in 7 different languages, including Malay Bahasa. The full set, the full packet, 15 euros. It's to your knowledge and the money referred to the makam. It's like donation for makam. If you're interested, you can take from here. If you have any questions, okay, clear that. Okey. Kalau boleh kita tengok bersama ya. Ini merupakan daripada luar ya, makam Ashabul Kahfi, daripada luar, suasana di luar ya. Okey, boleh share, minta share kepada kawan-kawan anda, sebab ini merupakan satu sejarah yang membuktikan apa yang telah diceritakan oleh Allah SWT dalam Al-Quran adalah kebenaran ya. Kebenaran. Jadi minta share kepada kawan-kawan anda untuk makluman, di sinilah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diceritakan dalam Al-Quranul Karim, dan dikatakan pemuda yang duduk di dalam gua ini yang dikatakan di dalam sejarah itu iaitu bernama Tamlika, Maksalmina, Matrunus, Nainunus, Sar Yunus, Zunwanus dan Falyatas Yunus ya. Ini merupakan 7 orang pemuda dan dikatakan bahawa anjing yang menemani mereka ini tinggal di depan pintu gua ini yang bernama Kismir. Yang bernama Kismir. Kismir pun diperbincangkan oleh ulama dalam bentuk warna dia apa, kulit dia warna macam mana. Diceritakan oleh ulama juga menunjukkan bahawa ini merupakan satu kisah benar yang diceritakan oleh Allah SWT dalam Al-Quran. Boleh kita rujuk kepada surah Al-Kahfi daripada ayat 9 ke ayat 26, menceritakan tentang apa yang telah Allah SWT sebut ketika mana golongan-golongan Yahudi bertanyakan kepada Nabi SAW berkaitan dengan pemuda Ashabul Kahfi. Lalu pada waktu itu tidak dijawab oleh Nabi SAW, malah Rasulullah suruh menyuruh supaya mereka tunggu satu hari lagi. Dan pada waktu itu Rasulullah SAW setelah 15 hari ya, setelah 15 hari barulah Rasulullah mendapat wahyu daripada Allah SWT dan menerangkan tentang berkaitan dengan pemuda, 7 orang pemuda yang ditidurkan oleh Allah SWT di dalam sebuah gua selama 109 tahun ya. Okey, apapun alhamdulillah. Ulama-ulama telah menyatakan bahawa ini adalah tempat yang paling tepat untuk dikatakan tempat Ashabul Kahfi, memandangkan ciri-ciri yang telah dikatakan oleh ulama itu terdapat di kawasan ini ya. Walaupun ada di antara negara-negara yang menyatakan bahawa kubur Ashabul Kahfi ini terdapat di negara Syria, ada juga pendapat menyatakan bahawa terdapat di negara Turki ya.
Apapun kajian menyatakan bahawa di sinilah tempat yang terbaik untuk kita katakan bahawa sesungguhnya Ashabul Kahfi ini pernah menduduki kawasan ini. Okey, untuk makluman ya, sekali lagi saya ceritakan kepada anda bahawa mereka ini suatu ketika dahulu duduk di bawah satu kerajaan Rom yang mempunyai kerajaan yang sangat besar. Namun mereka ini bersifat kuku besi ya, iaitu Decianus. Iaitu Decianus ini merupakan Raja Rom, dan pada waktu itu diketahui bahawa sesungguhnya tujuh pemuda ini telah mengamalkan satu agama yang berbeza dengan pahaman agama mereka, lalu dipanggil ke istana. Dan Al-Ali Mufassiri menyatakan bahawa sesungguhnya tujuh pemuda ini sebenarnya mereka adalah anak-anak kepada menteri-menteri yang berada di istana tersebut. Jadi bila mereka ini diketahui tentang mereka ini mempunyai satu fahaman agama yang berbeza dengan raja, lalu dipanggil, lalu mereka ini berbahas dan berdebat, dan raja tidak dapat mengeluarkan orang kata hujah-hujah yang baik kerana mereka ini merupakan golongan yang mendapat wahyu, mendapat hidayah daripada Allah Taala, dan dapat mengalahkan apa sahaja pandangan dan pendapat daripada raja tersebut. Jadi kerana marahnya, raja tersebut menghalau mereka dan meminta supaya pada keesokan harinya mereka meminta maaf dan kembali kepada agama datuk nenek moyang mereka. Lalu pada waktu itu, kalau kita tengok di dalam sejarah, pemuda ini duduk bersama dengan mereka, berbincang dan berbicara, adakah kita ingin menyerahkan diri kembali kepada agama datuk nenek moyang kita, ataupun kita tetap dengan apa yang kita pegang. Jadi mereka pada waktu itu berpegang kepada agama Tauhid, dan mereka melarikan diri, sekiranya tidak mereka akan dibunuh pada waktu itu. Jadi mereka pun terus melarikan diri dan masuk ke dalam gua yang berada di hadapan kita ini. Clear tak suara?